Tahniah diucapkan ke atas pasukan Malaysia kerana telah berjaya memenangi perlawanan ini. Kita berjaya melangkah ke final untuk berdepan Tajikistan. Perlawanan seterusnya akan berlangsung pada 25 September, Ahad ini. Bagi admin, corak permainan yang telah dipamerkan oleh anak buah Kim Pan-gun pada malam ini adalah corak permainan yang sangat memuaskan. Terima kasih juga kepada semua yang telah melihat perlawanan ini melalui Instagram sebentar tadi. Saya ingin memohon maaf jika ada berlaku sebarang kesukaran kepada sesetengah individu untuk menonton live perlawanan. Jika ada yang terlepas untuk melihat perlawanan yang telah berlangsung sebentar tadi, jangan risau kerana korang boleh lihat highlight perlawanan tersebut melalui siaran YouTube official Astro Arena sebentar lagi. Di dalam perlawanan ini, perancang penting skuad Thailand, iaitu Chanathip Songkrasan, tidak dapat bermain lama. Dia hanya mampu beraksi selama 13 minit sebelum diusung keluar padang. Di dalam perlawanan ini juga, Brandon Gunn sentiasa mendapat bola. Kerajinan yang telah ditampilkan oleh Brandon Gunn harus diberikan pujian. Kita juga melihat bahawa Kim Pan-gun sangat berpuas hati dengan corak yang dipersembahkan oleh Brandon Gunn. Shihan juga telah beraksi dengan sangat cemerlang pada perlawanan malam ini. Jelas sekali bahawa Kim Pan-gun sentiasa menyedari setiap keupayaan pemain yang beraksi di atas padang. Seawal perlawanan bermula, Arif Aiman seolah ingin memberikan amaran pertama buat Malaysia apabila berjaya membuat sepakan padu hanya CP melalui sebelah tiang gol pasukan Thailand. Jaringan pembukaan pasukan Malaysia telah berjaya dihasilkan oleh Corbin Ohm, hasil daripada hantaran sempurna daripada Safawi Rasid. Dalam perlawanan ini, rumusan boleh diperjelaskan bahawa Faisal Halim kurang memberi impak. Namun persembahan yang ditampilkan oleh Shihan sangat mendapat pujian. Shihan yang merupakan produk sekolah sukan Bukit Jalil itu telah berjaya mengagalkan beberapa percubaan berbahaya dari pasukan Thailand. Tiga percubaan berbahaya yang kita rasa tidak mampu untuk ditahan, tetap tiada masalah bagi Shihan Azmi. Dengan prestasi cemerlang yang telah ditampilkan oleh Shihan pada malam ini, tidak mustahil bahawa pada masa yang akan datang, beliau dilamar oleh pasukan Gergasi di Malaysia. Kim Pan-gun juga melihat pemain di barisan hadapan sedikit penat dan beliau dilihat mengambil keputusan untuk menukarkan ketiga-tiga pemain secara serentak. Kemasukan tiga pemain baru buat Malaysia pada minit ke-64 telah membantu menajamkan lagi serangan di bahagian hadapan. Di minit akhir permainan, Azam Aziz dilayangkan kad kuning kedua selepas melakukan terjahan keras ke atas pemain Thailand. Dan setelah itu, mereka berjaya mendapatkan jaringan penyamaan. Perlawanan ini tidak mempunyai masa tambahan dan terus ke penentuan sepakan penalti. Tahniah kepada Shihan dan ini mungkin adalah hari gemilang untuk dirinya. Dengan keputusan ini, Thailand terpaksa akur untuk bertemu Trinidad and Tobago bagi merebut tempat ketiga. Dengan keputusan pada malam ini, sudah pasti ranking kita akan naik. Terima kasih kepada kesemua pemain dan terima kasih kepada Ketua Jurulatih Harimau Malaya, iaitu Kim Pan-gun. Jadi, bagaimana pula komen korang semua untuk perlawanan yang telah berlangsung dan keputusan akhir permainan? Seperti biasa, jangan lupa tinggalkan komen dan pendapat peribadi anda semua di bawah. Tahniah diucapkan sekali lagi buat skuad Harimau Malaya.